Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menitipkan pesanan kepada rakan parti dalam kerajaan perpaduan supaya tidak lagi mengguris hati antara satu sama lain. Beliau berkata kerjasama yang terbentuk dalam kerajaan perpaduan juga perlu memadamkan kecurigaan antara satu sama lain. Beliau berkata demikian dalam ucapan dasar sempena Perhimpunan Agung UMNO PAU 2023 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur pada Jumaat. Harapan saya, harapan kita semua. Kesalingan yang terbentuk ini akan memadamkan kecurigaan sesama kita. Jangan lagi ada kenyataan-kenyataan dari mana-mana rakan politik kita yang boleh menggores hati antara kita. Kepada sahabat-sahabat kita, jangan diusik hati dan perasaan orang Melayu. Tak hanya mereka, kita juga elakkan tutur dan tindakan yang boleh mengundang resah sahabat dan rakan-rakan kita.